And then don't break the stems. This is skin, please. Many people just pull out. Please snap. Using the snap. Okay? And then don't miss lighting bottom and inside. Oh, we don't want to watch. But 28번. 28? 너네 11번인데? 어제 거? 어제 끝났어. Please pay your estimate. 아니, 어제. 왜 가입하? 브리핑 흘러, 아까 바기 브리핑. 가입하면서. 와인 오. Okay. Dah dapat B ni, dah boleh start kerja. Tu apa ni? Air. Ambil lah. Aggressive. Only this one. Wow, very big. Only this big berry. One. You say only this one. One tree in a row. Ini hari dia punya semangat dia lain macam sikit eh. Sebab dah tahu dah. Seni nama dia Zul. Cer. Cer. Tengok ambil pin banyak kan. Ha. Dah nak buang tak? Aduh. Mungkin dia apa ni? Ada gig pun ni. Dah ni buka live. Kita tak jalan hijau. Ya. Setyo janji seprene tam sakelingan adem. Yo dong teo. Apa bodohnya. Eh, lagi ni. Kepo mula ni tu. Tak sabu. Weh. Ada kerja? Eh, buka yang ke-16 ni. Track 16. Masih macam tu je, memang sedap. Wow, beautiful. Like monkey lah. Okay. Okay, aku dah bawa. Not last walk. Ya, ya, ye. Assalamualaikum. Sayang lah, sayang. Sayang. Oh, sayang lah. No sayang. Sayang Malaysia. Look at us.
없었네요. 이거 지금 안 들어서. 오픈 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 No, nothing. Me bỏ ra mà. Banyak buah. Wih, banyak lah, wih. Siap, siap, siap. Kau dingin ni.